Sebahagian besar pegawai tinggi kita dalam AGC juga dilatih di luar negara. Mereka lebih bermimpi dalam bahasa Inggeris daripada dalam bahasa Melayu. Kita segan sikit kepada Indonesia lah. Pancasila dalam bahasa Indonesia. Ya, hukum-hukum, perintah-perintah am semua dalam bahasa Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di channel ini. Dan gimana nih kabarnya? Oke, buat teman-teman yang nonton video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman selalu dalam kondisi sehat walafiat. Baik, di kesempatan kali ini saya mau reaksi sebuah video dengan judul Sulit Tandingi Indonesia, Tanda-Tanda Kehancuran Melayu Malaysia. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Kehancuran kaum Melayu di Malaysia menjadi isu yang semakin serius. Salah satu faktor utama adalah ketidakmampuan untuk memartabatkan bahasa Melayu di negara mereka sendiri. Bahasa yang seharusnya menjadi identitas dan kebanggaan kaum Melayu ini justru semakin terpinggirkan. Penggunaan bahasa Inggris yang dominan dalam pendidikan dan bisnis telah mengurangi nilai bahasa Melayu, menyebabkan generasi muda kurang menghargai bahasa dan budaya mereka. Kita telah bersetuju supaya versi bahasa Melayu Perlembagaan Persekutuan itu diumum dan ditandatangani oleh Yang di-Pertuan Agong. Sebab lain tak ada. Tinggal lagi cuma kealpaan saja. Yang kedua, kalau ini tidak dilakukan secara fizikal sekarang, kita akan dituduh kita tak serius dengan pembahasaan bahasa kebangsaan dalam konteks bahasa perlembagaan kita. Dan ini boleh kita segerakan menerusi asaskan NGO dan juga badan-badan persuratan yang ada di tanah air. Tinggal lagi seperti saya sebut tadi, mampukah kita mengadakan keramaian yang sebegitu? Kalau mampu, ayo kita buat. Kebanyakan undang-undang yang sebelum 1963 sudah dijadikan sebagai teks sahihnya bahasa Melayu. Tapi kenapa tidak perlembagaan kita? Ini cuma pentadbiran yang menghalang, bukan soal lain. Ada pihak lain mengatakan sifat persis bahasa Melayu dalam perlembagaan itu katanya dipersoalkan. Saya cabar mereka. Sifat persis yang mana yang dicabar, yang tak disetujui? Sebenarnya sudah dihalusi dan sudah pun dijadikan sebagai dasar pokok menjelang tahun 2015 lagi. Perlembagaan itu sudah dalam bahasa Melayu sebagai versi sahih. Tapi dalam hal pentadbiran tadi tidak dijadikan. Jadi saya fikir ini mudah, bukan soal dasar lagi. Jadi kalau timbul di mahkamah mengatakan, peruntukan ini tidak begitu tepat takrifnya, kita berhujah di mahkamah. Apa salah? Biar hakim menentukan. Kita boleh hujahkan, biar mahkamah memutuskan. Tapi perlembagaan wajib dalam bahasa Melayu. Versi Inggeris sebagai nombor 2. Teks dalam bahasa Melayu, perlembagaan kita dah wujud lebih 20 tahun. 20 tahun lagi mengatakan tak persis. Ini sia-sia bekerja. Saya mesti sebut perkara ini. Sebahagian besar profesion guaman menentang. Mereka yang bukan fasih dalam bahasa Melayu. Mereka fasih dalam bahasa UK. Sebab itu mereka akan cuba menetapkan bahasa Inggeris tu yang sahih. Selain daripada itu, sebahagian besar pegawai tinggi kita dalam AGC juga dilatih di luar negara. Mereka lebih bermimpi dalam bahasa Inggeris daripada dalam bahasa Melayu. Sebab itu agak enggan mengemukakan versi bahasa Melayu. Pada saya itu remeh. Terus saja. Kanun tanah negara yang begitu teknikal pun dah dalam bahasa Melayu. Ini kan pula perlembagaan tanah air. Kita segan sikit kepada Indonesia lah. Pancasila dalam bahasa Indonesia. Ya, hukum-hukum, perintah-perintah am semua dalam bahasa Indonesia. Kita tak adalah azam begitu, mesti ada.
Begitulah masalah konstitusi Malaysia yang masih menggunakan bahasa Inggris. Banyak undang-undang di Malaysia yang juga masih menggunakan bahasa kolonial tersebut. Hal ini membuat semakin sulit bagi Malaysia untuk memartabatkan bahasa Melayu. Keadaan semakin memprihatinkan karena para pejuang bahasa di Malaysia semakin terpinggirkan, terutama karena partai-partai berbasis Melayu tidak lagi menjadi penguasa. Jarang pada hari ini seorang Melayu bercakap Melayu dengan istilah dan perkataan ataupun ayat Melayu yang penuh Melayu. Tak boleh kita salahkan sekarang kalau generasi Melayu mengatakan mereka kurang minat. Satu keturunan sudah berubah. Bahasa Melayu itu tidak ditingkatkan sebagai bahasa ilmu. Bahasa Melayu itu tidak ditingkatkan sebagai bahasa diplomatik, dan bahasa Melayu itu tidak ditingkatkan sebagai bahasa komersial. Bahasa Inggeris komersial, bahasa Mandarin, Cantonese komersial, bahasa Melayu tidak. Hari ini cuba kita pergi kepada satu bank, tak payah saya sebut mana-mana, minta perjanjian gadai tanah, semua dalam bahasa Inggeris. Dalam satu ayat ada sahaja bahasa Inggeris pada hari ini. Marilah kita pergi lunch, tak sebut tengah hari lagi makan tengah hari. Tolong bagi call ya, tak sebut lagi panggil. Jadi kita nak ke mana? Tidak, dia kata, so kita nak ke mana? Orang pergi bank dah segan nak cakap Melayu, cakap orang putih, cakap Inggeris, sebab nak membuktikan saya mampu bercakap Inggeris. Kalau saudara masuk kampung hari ini, car wash kiri kanan, cuci kereta tak ada lagi misalnya, coffee house sudah begitu. Jadi masalah istilah sendiri adalah masalah besar yang ada pada kita. Namun saya akui ini semua adalah masih berada dalam lingkungan masalah lamentasi. Sekarang kita pergi kepada hal yang berkaitan dengan bahasa ilmu. Begitu juga dengan hubungan diplomasi. Terima kasih kepada Datuk Seri Ismail Sabri, saya dan Prof Awang tempoh hari telah berhubung semasa kami di Dewan, minta beliau berani ke depan menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa diplomatik. Dibuatnya. Dia pergi ke UN, bangsa-bangsa bersatu, bercakap dalam bahasa Melayu. Saya nak tumbang lantaran kemegahan. Beliau habis khidmat sekejap, datang Madani, maka semuanya pun disapu di bawah kapet Permaidani. Itu lamentasi lagi ya. Namun kita mesti tahu apa yang kita perjuangkan. Ini sebab saya sebut balik. Mungkin ada di kalangan kita yang agak separa umur dengan saya mengatakan, ini cerita lama. Memang cerita lama. Ini bahasa Melayu cerita lama. Ini bahasa kebangsaan cerita lama. Orang Melayu jangan rasa itu adalah topik yang sudah langsai. Belum. Sebab kita dipermainkan bukan oleh orang lain, oleh bangsa sendiri. Ini masalah dia. Tak payah saya sebut pagi ini. Ada universiti sekarang yang dulu diwujudkan untuk bahasa Melayu, sekarang diinggriskan. Diam-diam sudah diadakan konversinya sendiri. Saya tak sebut. Tuan-tuan cari jawapannya. Nah, Sobat Maju, begitulah nasib kaum Melayu di Malaysia yang memprihatinkan.
Oke teman-teman ya, demikian satu video yang membahas tentang bahasa Melayu di Malaysia sebagai bahasa resmi yang sering dikeluarkan oleh para profesor Malaysia. Bahasa Melayu telah mendunia. Tetapi pada faktanya bahasa Melayu sebagai bahasa resmi negara mereka justru rusak karena masyarakatnya sendiri, karena warga Malaysia begitu tidak antusias, begitu meremehkan bahasa Melayu untuk dipakai komunikasi sehari-hari dengan baik, justru malah merusakkan dengan cara mencampur adukan dengan bahasa asing, yaitu bahasa Inggris. Inilah yang terjadi di Malaysia. Sementara bahasa Melayu pun belum berfungsi di semua aspek dalam Malaysia. Dalam pendidikan pun demikian, dalam pemerintahan, dalam konstitusi pun demikian. Beda dengan bahasa Indonesia sudah berfungsi di semua aspek, baik itu undang-undang dan sebagainya. Oke teman-teman ya, demikian videonya. Silakan teman-teman bisa berkomentar, jangan lupa like, subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.